cari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Malu bicara dan isu semasa kami garapkan secara langsung. Panel panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience. Kompromi luar biasa di mana pula nilai penyatuan umahnya. Keputusan AMNO untuk meneruskan kerjasama dengan PAS disambut baik oleh pucuk pimpinan parti itu. malam Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata soal permuafakatan AMNO PAS dan bersatu dalam menghadapi pilihan raya negeri Melaka lebih utama berbanding perebutan kerusi. Kita punya pengalaman panjang dalam politik negara. Ya, dan saya tengok tidak ada parti yang ada pengalaman muafakat politik sehebat PAS. Ya, kita boleh sanggup kompromi luar biasa yang jarang ya, orang lain sanggup kompromi demikian. Katanya ketika merasmikan Muktamad Dewan Pemuda PAS, Malaysia kali ke-62 di Port Dickson baru-baru ini. Kenyataan Tuan Ibrahim itu sebenarnya bukanlah sesuatu yang baru. Memang sudah lama pun PAS berkompromi luar biasa. Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang melalui Facebooknya pada April lalu menulis rencana yang bertajuk PAS Budaya Politik Matang dan Sejahtera mendakwa PAS beristiqamah atas asas akidah dan bergerak dengan hal tuju dan wawasannya yang kekal dari dunia sehingga ke akhirat. Mereka berjuang kerana tujuan untuk mengumpulkan harta bukan mengumpulkan harta kerana perjuangan ...sudah tidak layak lagi memimpin umat. Maka PAS menolak semua golongan ekstrim... ...yang mengaku Islam termasuklah dalam kalangan bukan Islam. PAS juga menolak golongan liberal... ...yang kehilangan dasar Islam. Bahkan ada yang kehilangan sifat kemanusiaan. PAS mengajak semua kumpulan Islam... ...untuk menyelamatkan negara... ...dalam sebuah pakatan baru... ...Perekatan Nasional PN... ...bersama-sama dengan Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu... ...yang meneraskan Islam memimpin dan berintegriti. Selain itu juga bersama... Sama golongan bukan Islam yang tidak ekstrim bagi menyelamatkan negara tanpa menghabiskan masa katanya. Begitulah Hadi memuji PAS yang didakwanya berada dalam cahaya Islam sambil mencemooh pihak yang berbeza fikrah politiknya umpama iblis. Apa gunanya jika seseorang itu nampak huruf dengan mata tetapi akalnya tidak sihat kerana kerakusan nafsu terhadap kehidupan dunia tanpa wawasan akhirat atau disebabkan pintu hatinya tertutup dan tidak layak mendapat hidayah walaupun dirinya bijak seperti iblis yang pernah melihat syurga dan neraka atau para ulama ahli kitab yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala kerana berilmu tetapi mengkhianati ilmunya hal yang sedemikian kerana akal yang masuk ke dalam perut bukan lagi berada di kepala kata kuncinya perikatan nasional menyelamatkan negara hadi berkata pas bersabar dan tidak berdendam terhadap sesiapa yang pernah menzaliminya hakikatnya apabila pas bersekongkol dengan bersatu dalam langkah syaratan parti itu telah menzalimi rakyat yang memberi kemenangan kepada Pakatan Harapan dalam PRU sebelumnya. Namun, setelah lebih setahun merampas mandat rakyat, tidak ada rekod takbir urus baik yang dicapai oleh Kerajaan Perikatan Nasional sehingga akhirnya Perdana Menteri Tebuk Atap Tan Sri Mahyadi Mek Yassin dijatuhkan oleh Amno. Ketika pelabur asing satu demi satu menutup penyagaannya dan ratusan ribu rakyat kehilangan pekerjaan, Perdana Menteri menghabiskan 38.5 juta ringgit untuk mengubah suai Seri Perdana yang tidak diduduki. Sementara itu menteri-menteri termasuk Menteri Undang-undang yang dipegang oleh Setiausaha Agung PAS Datuk Seri Takuyudin Hassan sibuk membuat renovasi pejabat masing-masing di Jabatan Perdana Menteri yang menelan belanja sebanyak 1.073 juta ringgit. Perbuatan bermegah-megah dengan pejabat cantik bukan bermegah dengan Islam ini didedahkan sendiri oleh Perdana Menteri kini Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob di Dewan Rakyat 21 September lalu. Kini laporan Ketua Audit Negara pula mendedahkan bahawa ketidakpatuhan kementerian dan Jabatan Persekutuan terhadap pengurusan keuangan telah menyebabkan isu pembayaran tidak teratur, kerugian wang awam dan pembaziran kepada kerajaan berjumlah RM620.07 juta. Ringgit pada tahun lalu. Laporan itu disahkan oleh Ketua Audit Negara Datuk Ni Azman Ni Abdul Majid. Bukan semua orang boleh disuap dengan ganimah Menerusi scheme of things, ramai pegawai yang jujur dan akan terus membongkar kebejatan Perikatan Nasional bersama bersatu mentadbir negara bersama PAS, AMNO dan GPS. Justru kenapa masih menggulingkan Kerajaan Pakatan Harapan yang ketika itu sedang berperang dengan kemarahan COVID-19? Bukankah itu maknanya PAS berdendam sedangkan tiada mana-mana pemimpin Pakatan Harapan yang menzalimi mereka maupun rakyat. Inikah caranya menyelamatkan negara dan wawasan yang kekal dari dunia sehingga ke akhirat sebagaimana yang didakwa hadi. Sedangkan kita tahu amalan pembaziran ini sangat bertentangan ajaran Islam seperti firman Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya orang yang melakukan pembaziran ialah saudara syaitan. Sedangkan syaitan itu pula adalah makhluk sangat kufur kepada Tuhannya. Surah Al-Isra ayat 27. Justru dengan mempertimbang kompromi luar biasa pas siapakah sebenarnya yang akalnya masuk ke dalam perut bukan lagi berada di kepalanya. Itulah dia kompromi pas yang luar biasa dalam integriti. Kononnya penyatuan ummah yang penuh dengan hipokrasi. Rakyat yang bijak tidak akan terus membiarkan diri diperdaya penunggang agama.